Satu dina saya bermula dekat RM600. Hari ini RM1,600. Wah, kaya lah. Tak, tuan-puan. Sebenarnya dina masih dina yang sama. Kita kena beli, kita kena bayar duit yang lebih banyak untuk dapat emas yang sama. Adakah bertambah kaya? Tak. Walaupun kenaikan harga emas. Ha, kita kita always tertipu dengan nombor, eh, ya, tuan-puan. Tuan-puan, satu dina emas, 1,400 tahun yang lalu, Kuasa beli dia, dia boleh beli seekor kambing dan dua ekor kambing. Dengan satu dinak emas 1,400 tahun yang lalu. Hari ini satu dinak emas harga 1,600. Boleh dapat tak seekor atau dua ekor kambing? Di uh, Bintulu? Boleh dapat tak? Satu dinak 1,600. Boleh dapat kan? Boleh. boleh. Tapi, okey. Tuan-puan, sejak 20 tahun yang lalu hingga sekarang... Harga emas di Malaysia sudah meningkat lebih 600%. 20 tahun yang lalu, tahun 2004 hingga 2024, harga emas di Malaysia sudah naik 6 kali ganda. Kalau dengan kenaikan harga emas tu boleh meningkat kekayaan, sepatutnya satu dinar hari ini boleh beli 6 ekor kambing atau 12 ekor kambing. Betul tak? Tapi boleh tak? Boleh beli atau tidak? Satu dina, eh, seribu enam dengan enam ekor, dua belah ekor? Tak. tak boleh. Maksudnya, emas hanyalah mengekalkan kekayaan. Dia tidak menambah kekayaan kita. Walaupun di sebalik, okey. Tuan-puan, kenaikan harga emas dalam 20 tahun yang lalu secara purata 10% setahun. Lebih baik berbanding ASB atau tabung haji. Jadi selama ni kita dapat dividen 5% kita ambil belanja 5% kita ambil belanja kita rasa bertambah kaya. Sebenarnya tak. Sebenarnya kita bertambah miskin. Kalau nak dengan hanya dividen 5% setahun. Lagi-lagi kita ambil dan belanja. Kita tertipu dengan nombor. Jadi sebab tu tuan-tuan bila saya faham tentang emas, duit simpanan jangka panjang 2 tahun dan ke atas semua saya convert kepada emas. Lebihan baru saya convert convert kepada tanah. Saya convert kepada hartanah, rumah yang boleh disewakan. Nanti saya akan explain dekat tuan-tuan. Bila saya faham tentang emas. Lepas tu lah baru saya faham kenapa Robert Kiyosaki sebut savers are losers. Orang yang menyimpan duit adalah orang yang rugi. Maksudnya dengan dividen 5% setahun, 6%, 7% tak berbaloi tuan-tuan dengan inflasi. Dengan risiko kejatuhan ringgit, tak berbaloi. Lebih-lebih lagi dapat 5% ambil belanja dapat uh, 6% ambil belanja kita sebenarnya semakin miskin walaupun nombor bertambah sebenarnya kita semakin miskin